SME Corp Malaysia telah melahirkan 763 usahawan perusahaan mikro, kecil dan sederhana PMKS yang berupaya mencapai tanda aras kualiti tinggi sekaligus berjaya meraih anugerah Enterprise 50 E50. Dato' Ewan Benedict berkata daripada jumlah itu, 67 penerima berjaya tersenarai di pasaran modal serta meluaskan pasaran di dalam dan luar negara. Sebagai inisiatif berterusan dalam menyokong pembangunan PMKS terutamanya dalam kalangan penerima anugerah, beberapa sesi perkongsian turut dilaksana dengan kerjasama rakan strategik. Beliau berkata demikian selepas majlis anugerah E50 di Ibu Negara. Anugerah dianjurkan bersama oleh SME Corp Malaysia dan Deloitte Malaysia.